Sejarah tercipta di bumi Tokyo, Jepun apabila atlet olahraga para negara Muhammad Ziyad Zulkifli muncul rakyat Malaysia pertama berjaya mempertahankan pingat emas Sukan Paralimpik buat kali kedua berturut-turut. Lebih manis, Ziyad memenangi pingat emas acara lontar peluru F20 Sukan Paralimpik Tokyo 2020 di Stadium Olimpik sebentar tadi dengan rekod dunia baru menerusi lontaran sejauh 17.94 meter. Cacatan itu secara tidak langsung mengatasi rekod kebangsaan 17.54 meter yang dilakukan oleh Adi Alifuddin Husin di Palembang, Indonesia pada November 2011. Kejayaan itu sememangnya hadiah yang cukup indah buat Malaysia yang menyambut Hari Kebangsaan ke-64 hari ini. Syabas sekali lagi buat Ziyad.